Sayyidina Muhammad. Okey, sebelum kita mulakan kita punya perbincangan, kita mulakan dulu dengan membaca surah Al-Fatihah dan kita sedekahkan kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga-keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda dan seterusnya, kepada seluruh umat Islam sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Dan kepada yang bukan beragama Islam adalah bertakafus sejenak. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Okey, selamat pagi Mr. Gemit. Apa khabar? Selamat pagi Sir Hafiz. Apa khabar pada hari ni? Sihat-sihat belaka semua. Okey, kita walaupun kita ada 3-4 orang je, tapi kita start ya. Kita start je. Mungkin ada yang masuk lewat sebab kita biasanya kita start pukul 10.30 ke atas Ada yang dekat-dekat pukul 11. Jadi hari ni kita terpaksa buat awal. Jadi seperti biasa kita akan mulakan dulu dengan fundamental punya analisa. Lepas tu mungkin juga saya akan selang-selikan jugalah nanti mungkin ada saya soal jawab dengan Mr. Gemit. Sebab saya tengok student lain pun tak ada soalan jadi saya mewakili student sebab saya pun boleh baca minda kan. Minda. Okey sebab sama je student yang saya sama je sebab saya pun baru nak belajar pasal fundamental Okey, sekarang saya persilakan Mr. Gemit untuk beri pandangan analisa fundamental Okey, Mr. Gemit dipersilakan. Okey, terima kasih Sir Hafiz. Selamat pagi kepada semua. Harap semua sihat-sihat belaka. Ya, jadi pada hari ni kita start awal kerana seperti yang Sir Hafiz kata, ia ni yang mempunyai sedikit kerja pada hari ni. Okey, tak apa. Hari ni saya akan pergi straight kepada Forex Factory seperti biasa. Jadi seperti yang kita dapat lihat, hari ni adalah 20 September hari Selasa. Pertama kita kena melihat kalau ada apa-apa high impact news yang related dengan US dollar. Ya. Cuba nak tanya apa-apa kan? Tak. Ada. Okey. Okey. Jadi seperti yang kita bincangkan tadi, kita tahu hari ni ialah 20 September. Jadi kita nak tengok apa dia punya high impact news untuk hari ni. Jadi seperti yang kita lihat dekat sini, kita tak ada sebarang high impact news. Tapi apa yang kita boleh buat ialah sama ada kita nak tengok news yang akan yang memberikan impact untuk hari ni, dan kita boleh gunakan investing.com ataupun boleh tengok di news juga, tiada masalah. Okey. Jadi bagi saya tengok sini saya lihat kepada fundamental analysis kerana kita boleh set up kat sini untuk fundamental analysis kerana ini adalah benda yang akan membantu kita lah dalam trade. Jadi seperti yang kita tahu sekarang ni seperti yang saya baca dan saya memahami ialah Bank of England ni dia sebenarnya memang ingin menaikkan interest rate dia Bank of England Jadi seperti yang kita tahu, Fed juga ada kemungkinan untuk menaikkan sebanyak 75 basis point. Dan daripada news yang sebelum ni, kita mendapat tahu bahawa traders juga sebenarnya ingin traders sebenarnya menganggap yang bahawa 100 basis point akan dinaikkan Jadi apabila interest rate naik, maknanya US dollar memang akan naik lah. Jadi seperti yang kita dapat tengok, kita ada news yang tertentu juga, iaitu dengan Bank of England dan Fed will likely to refrain from a 100 basis point rate hike this week to avoid. Jadi ini adalah benda yang penting kerana interest rate boleh memberikan kita panduan kepada apa yang akan berlaku dalam market. Jadi seperti yang kita tengok dekat sini kita boleh baca Federal Reserve is expected to raise its key
rate interest, but it is unlikely to hike by 100 basis point. Maksud dia memang Fed akan meningkatkan interest rate mereka. Itu adalah satu kepastian. Ya, kita dah dapat dah kepastian dia akan tingkatkan, tapi dia takkan naikkan ke 100 basis point. Jadi seperti yang kita boleh lihat sini, dia investors cukup takut mereka takut dengan apa yang berlaku dengan August inflation report. Ya, kerana inflasi pada masa tu dijangkakan untuk menurun pada masa tu, tapi dia menaik. Ya, jadi ini telah membuatkan investor risau untuk untuk buy gold. Jadi mereka semua sell gold lah. Ya. Jadi apa yang kita boleh lihat kat sini kalau kita melihat it would increase the likelihood of FOMC will eventually over tighten and lessen the possibility of achieving a soft. Kita boleh baca dengan lebih lanjut, walaupun kita daripada news dia juga kita dah boleh tahu dah yang dia akan menaikkan interest rate dia. Tapi kalau kita ingin mengetahui dengan lebih lanjut, kita boleh selalu full story, dan kemudian kita boleh tengoklah apa yang berlaku ya. Ini adalah US chairman US Federal Reserve ni, Jerome Powell. Ni lah dia. Jerome lah. Dia lah. Dia lah Jerome. Jerome Powell lah. Dia punya statement ni kuat tau. Statement dia memang kuat. Kalau dia keluar statement, memang akan ada impact pada US dollar. Jadi kita tengok ni, investor are pricing in 20% probability a rate move of 1 percentage point. 1 percentage point ini adalah 100 BPS basis point. Macam contoh kalau dia kata 0.75 tu, masa dia orang nak naikkan 75 percentage lah. Okay. Jadi kita tengok we think this one as it would imply Federal this one overreacting the data as sticking to this one. Kita ada Stan Stowell juga seorang chief investment strategy kat CFRA juga, yang mengatakan yang kalau menaikkan 100 BPS ni tidak bagus sangat untuk Wall Street. Jadi kita dah tahulah investor widely expect a third consecutive increase in 75 basis point to bring Fed funds to a range of 3.325. Okay, yang 3% to 325 ni sebenarnya ini adalah interest rate dia untuk setahun tau. Sebenarnya kalau kita melihat kepada apa yang kita ada sekarang, dia punya interest rate 2.5%. Tapi dia nak increase lah. Kalau dia increase dia punya interest rate, maka dia akan datang dalam range ni 3% ke 3.25%. Kalau dia tingkatkan untuk 75 basis points. Jadi kita boleh tengok lah yang memang besar kemungkinan memang besar kemungkinan yang mereka akan naikkan interest rate mereka, yang akan membantu yang akan membantu kenaikan US dollar. Okey. Itu adalah yang pertama Okey. Kalau kita nak tengok kalau kita dah dapat news yang paling penting kat sini, kita dah tahu Bank of England pun nak naikkan interest rate mereka. So jadi ini pun akan menaikkan inflasi rate mereka Sebab bank ni semua diorang memang related dengan each other lah. Kadang-kadang bila satu bank naikkan interest rate mereka, jadi semua bank pun kadang-kadang akan ikut juga. Jadi memang dikatakan kalau mereka tingkatkan, maka efek dia kepada US dollar juga akan naik. Sebab memang Fed akan ikut jugalah. Okay. Jadi kalau nak lebih konfirmasi apa yang saya buat okay. Apa yang saya buat, saya boleh tengok investing.com Tengok investing.com sekali. Okay. Saya tengok ada bahasa Melayu, tak apalah. Mungkin dia ambil masa untuk update untuk bahasa Melayu. CU USD gold spot US dollar Okay. Kemudian kita boleh pergi bawah news and analysis, tekan news, ataupun kita terus scroll bawah terus scroll bawah So sekarang ni apa yang kita dapat, okay, 5 jam dahulu dan 1 jam yang dahulu gold keeps to a tight range as Fed meeting looms Okay, maksud dia sekarang ni gold prices ada sebenarnya naik sedikit tapi dia menyimpan satu tight range seen this week as investor held off from making big bets ahead of US Federal. Ini sebab interest rate. So diorang risau lah yang interest rate akan naik. Sebab sekarang ni gold ada mengalami kenaikan sedikit, tapi apa yang berlaku, investors takut kerana kalau interest rate akan dinaikkan,
Jadi maknanya gold akan jatuh lah. Jadi mereka tak nak rugi lah sebenarnya ya. Jadi sebab tu mereka masih mereka masih careful lah sebenarnya ya. Jadi kalau kita nak tengok apa yang berlaku, kita boleh tengok pada timing ni pukul 8 20 September dia naik juga. Dia naik, dia simpan dalam tight range. Dia simpan dalam tight range Tight range kalau kita tengok sekitar mana 1679 lah. Dia tak lebih daripada yang sebelum tu. Ya sebelum tu sebab dia sekarang dia bawah 1700. Dia tengah cuba untuk break. Jadi kalau dia melepasi 1700, maka ni kita dah tahulah memang gold akan mengalami lebih banyak kenaikan lah. So untuk sekarang ni dia tengah lawan lah untuk break dia punya resistance point dia. Ya, jadi kalau nak tahu lebih lanjut, kita boleh tekan juga, boleh baca ya. Okay. Jadi gold keeps a tight range as Fed meeting looms. Kita boleh tengok dekat sini selalu apabila kita buka news ni, kita dah boleh tahu fundamental factors yang apa yang akan affect kepada market tersebut. Ya, macam contohnya kita dah boleh tahu dah macam investor held off making big bets of US ni kan. So because it's expected to result in an interest rate high, maknanya interest rate akan naik. Ini adalah satu fundamental factor. Ya, sebenarnya kita dah tahu dah daripada news ni. Lagi satu apa lagi? Kita dah boleh tahu spot gold ada naik, ada mengalami kenaikan, gold future ada mengalami kenaikan kan. Jadi ini pun ada kaitan juga dengan gold juga. Ya, so jadi kita boleh tengoklah apa yang dikatakan kan. Kita boleh tengok US Treasury Yield. Okay, US Treasury Yield ni adalah macam keuntungan yang US dapat. Dia orang punya treasury tu berapa keuntungan dia dapat daripada investment mereka. Jadi seperti yang dapat lihat, pressure on gold is slightly on Tuesday as US dollar edge lower. Maksudnya US dollar mengalami sedikit penurunan, tapi greenback stay pin at 20 years while US Treasury yield rose ahead of an interest rate decision by Fed. Maksud dia interest rate naik, maknanya dia punya yield pun naik. Dia punya keuntungan tu pun juga naik sebenarnya. Ya. Jadi kalau siapa nak tengok dia punya fundamental factors boleh tengok di sini. So memang akan dinaikkan 75 basis point on Wednesday maknanya kita ada lagi satu news lah. Maksudnya kita mesti ada lagi satu news esok Kita tengok esok. Okay. Alright. Okay. Tak apa, kita tak ada, tapi kita on Thursday kita ada kita ada FOMC statement kita ada Federal Funds Rate ni. Ya. Dia kata sini on Wednesday kan. Silap saya kan, dia kata basis point expectation for Fed. Okay. Tapi dekat sana yang seperti kita tengok kat Forex Factory ialah on Thursday adalah pada hari Khamis. Tak apa. Kadang-kadang dia akan ni sikit lah, tapi dia on the weekend. Dia on the week lah. Okay. So kita tengok data the 40-year high in August. Reading apa ni, diorang kira daripada apa yang berlaku lah, US inflation dia. Lepas tu ni Russian-Ukraine war. Okay, a series of rate hikes by Fed has dragged gold off high hit during the onset of the Russian-Ukraine war, with yellow now trading lower for the year. So gold prices recently fall below 1700, which was seen as one of the last point of a support before a steeper decline. Jadi dia memberikan kita satu key level lah, iaitu 1700 ni. Maksimum kenaikan 1700. Maksimum kenaikan kan? Ya, betul. Sangat betul ya. Ini adalah last point of the support before a steeper decline. Maksudnya dia sampai sana tapi dia tak melepasi dan dia mengalami penurunan. Ya. Jadi kita boleh tengoklah apa yang berlaku kan untuk hari ni, sebab ini news untuk hari ni, apa yang berlaku pada hari ni. Jadi macam ada kenaikan platinum, silver pun ada kenaikan sedikit ya. Dan kita boleh tengok dekat metal, copper prices pun ada sedikit pressure sebelum ni daripada US dollar juga ya. Jadi kita tahu kita juga tahu lagi satu, ini adalah lagi satu benda yang copper prices ni supply disruption daripada strike dekat Escondida ya. Yang ni sangat-sangat kalau kita tengok beberapa news yang lepas pun kan, kita dah tahu dah ni memang faktor yang sangat kuat sebenarnya kan, sebab banyak kali dia masuk dalam dalam news sebenarnya. Jadi kita dah tahu dah yang supply disruption untuk copper ni sebenarnya adalah tinggi. Jadi ianya mengefekkan juga untuk gold price juga ya.
Dan ini adalah strike dekat Escondida ni. Ya. Seperti okey, jadi kalau kita nak tahu apa yang akan berlaku, apa trend dia sebenarnya okey, seperti yang kita tahu daripada news ni dan juga daripada apa yang kita lihat daripada di sini kita kita sebenarnya mengetahui bahawa investors sangat berhati-hati. Ya. Kita tahu daripada sini yang investor sangat berhati-hati. US Treasury yield dia meningkat, ya. Walaupun ada sedikit penurunan hari ni untuk dia punya pricing dan sebagainya, tapi kita tahu yang bahawa dia tengah menunggu Dia tengah menunggu untuk Wednesday. Kita nak tahu apa yang jadi dekat dia punya projection dia economic projections. Kita nak tahu apa yang jadi dekat federal funds rate dia dan sebagainya Tengok. Kalau kita tengok dekat sini untuk federal funds rate mereka menjangkakan 3.25% lebih tinggi daripada 2.5%. Ni adalah diorang memang investor memang dah jangkakan, analyst memang dah jangkakan bahawa kenaikan akan berlaku. Dan ini adalah sangat tinggi tau. Kan? Kalau mereka boleh datang dengan 3.25% tu memang tinggi. Maka dia kalau kita lihat kepada perkara ini, kita tahu makanya US dollar masih ada kemungkinan untuk kenaikan. Tapi kemungkinan ini juga bermaksud yang gold akan ada kenaikan dia nantilah. Kita kena cari satu news tu yang mungkin coincident news tu yang akan mengubah trend ini. Ya. Jadi untuk sekarang ni kalau kita lihat apa yang analis kata ada kenaikan. Sebab kita melihat CPI dulu kita kata yang CPI akan kurang. Tapi CPI kita naik. Lepas tu kita lihat kepada kita punya PPI kita sepatutnya naik. Tapi PPI kita sepatutnya kurang. Tapi dia naik juga. Jadi daripada sini kita dah tahu dah inflasi rate dia sangat tinggi dah. Jadi task dia akan membuatkan US dollar kuat. Ya. Jadi kalau siapa tanya saya apa trend untuk hari ni, saya masih berpegang lah kepada bearish lah. Bearish. Saya masih berpegang kepada bearish. Jadi inilah cara saya sebenarnya, ya. Dan kalau nak tengok pasal range ni, sebab kita dah tahu dah daripada news yang kita punya resistance point adalah 1700 Dan saya sebelum ni bagi untuk support saya dekat 1650 untuk fundamental range saya lah. Jadi tapi so far saya rasa belum sampai lagi. Paling pun dia sampai dekat 166, 67, 65 macam tu lah. Dia belum sampai lagi lah. Tapi ada kemungkinan boleh sampai ke 1650 dan kemungkinan akan berlaku kenaikan selepas tu lah. Yang tu kita akan tengok kepada news yang seterusnya. Jadi untuk saya ni saya cuma nak tunjukkan je lah. Okay. Kita tengok kat daily kan. Daily juga. Okay. Daily hours. Okay. Daily pun macam ada walaupun sedikit kenaikan tapi dia masih dalam trend trend menurun juga. Sekarang dia punya pricing kalau kita lihat most to most pun dekat 1672 Betul lah. 1672 paling pun dia pernah turun 1656 kan. Dia pernah turun tapi itu dia turun dekat 16 September dia turun kat sana. Jadi yang ni hari ni punya dia dekat 1671. Okey. Jadi saya masih berpegang lagi kepada saya punya trend saya punya fundamental range semalam iaitu daripada antara 1700 ke 1650. Ya. Itu sajalah yang saya nak beritahu. Sebenarnya saya tak ada banyak perkara nak tanya. Saya tak ada banyak perkara nak beritahu. Dan kalau ada siapa ada apa-apa soalan boleh bertanya lah. Tak ada masalah. Ya, terima kasih. Kita buka soalan buka soalan. Kita buka soalan. Ini cara yang paling cara yang paling senang lah untuk melihat kepada right. Kita buka soalan, kita buka video sekali ya. Kalau siapa-siapa ada soalan ke apa ke atau nak mengetahui dengan lebih lanjut ke apa kan, boleh bertanya ya. Nampak macam pening kepala sikit macam belajar wave pula, pusing sini pusing sana, pusing sini pusing sana. Tapi kena slow lah belajar. Ni macam mana tahu news-news yang saya bagi tahu ni sebab saya keep track. Macam contohnya kan macam semalam apa news yang berlaku, saya kaitkan
dengan news hari ni. Sebab tu kadang-kadang dia akan nampak macam banyak informasi yang datang sebenarnya. Tapi sebenarnya benda tu ada. Ya, benda tu ada kat sini. So macam contohnya macam Escondida tu kan. Escondida strike tu contohnya kan. Semalam pun ada. Kita buka ni semalam pun ada juga. Ya. Jadi news tu dia ada kaitan. bersambung-sambung. Ya, dia bersambung-sambung. Dia ada satu news dia weak, lepas tu besok tu dia apa? Dia strong pula Yes. Jadi sama juga dengan kita punya kita punya chart dia ada turun naik dia ada wave dia tak benda tu strong kan. Yes, betul. Jadi kalau dia strong dia tak adalah urusan jual beli. Yes, Jadi urusan dia buy je lah. Kalau tak ada jual beli maknanya market tu tipu. Ya. Dan Sebab apa-apa yang bergerakkan market tu ada urusan jual beli yes, betul. Ada orang jual, ada orang beli. Baru ada transaction kan. Jadi benda ni memang kita kena belajar walaupun dari permulaannya kita rasa macam pening. Sama juga kita belajar chart pun mula pening juga. Forex pun kita tak tahu apa itu forex kan. Ni sebenarnya kalau kita tahu apa fundamental faktor yang mempengaruhi gold kan, makanya kita boleh relate kan semua benda sebenarnya. Kita kena tahu apa fundamental factor sebenarnya. Saya ada satu slide yang saya dah buat sebelum ni untuk seminar tu. Saya ada share dalam grup tu lah. Nanti saya hantar balik lah dalam grup tu supaya semua orang boleh lihat lah. Sebab kalau kita melihat kepada perkara tu, kita boleh mendapatkan apa fundamental factor yang affectkan gold prices sebenarnya. Macam supply demand, interest rate, inflation, perkara-perkara macam ni lah yang penting lah. Okey, kita tengok kat sini kita masuk pair lain lah sekejap sebab kita nak relatekan apa yang kita belajar dengan fundamental Kalau news untuk gold tu tak ada, mungkin time ni ada news untuk Japanese Jadi bila ada news untuk Japanese, walaupun dia tak ada, dia tak highlightkan orange ke kuning ke, dia tetap ada movement Jadi bagi saya price action tu sebenarnya news tu lah price action, bukannya sebatang candle naik tu price action. Yang menggerakkan candle tu adalah kebanyakan dia adalah news Bila ada news baru orang ada perasaan nak jual ke, nak beli ke kan, nak buy ataupun nak sell. Jadi kalau tak ada apa-apa news, tak ada, macam contohlah orang ada satu shopping complex buka, dah biasa pergilah, tak adalah pergi lagi, ataupun kita dah tahu dah harga dia, range dia macam mana kan. Tapi bila ada satu-satu news, baru kita ada perasaan nak pergi balik untuk beli something. Dan bila kita nak pergi dan adanya apa-apa news, jadi orang yang menjual pun dia ada buat something. Orang yang menjual pun ada buat something, orang yang membeli pun dia akan datang, dia akan bawa duit lebih. Jadi itulah kepentingan news dalam menggerakkan harga. Jadi bagi saya news tu sangat penting. Macam contoh sekarang ni dalam 23 minit yang lepas kalau kita tengok ada news kan, saya belum lagi baca news kita tengok dia dekat chart 23 minit yang lepas. Kalau kita tengok pada H1 macam contoh okey, mana tadi news tadi. Okey, ni 23 minit. Kalau yang lama sikit ada tak? Ni 1 jam yang lepas 1 jam 9 minit. Okey, kalau yang ni 23 minit yang lepas, kalau kita try baca lah kan, kita minta Segemit baca bahasa Inggeris power. Dia kata apa ni Segemit? Okay, Japan's inflation is doing its thing, but don't expect that Bank of Japan to act. Okay, maksud dia
Jom kita baca lebih lanjut. There's no escaping the fact that inflation is rising in Japan, with it sitting at an 8-year high, although it remains at a much lower levels compared to many of its peers. And whilst inflation remain above their 2% target, above their 2% target, it is not a wide enough margin to expect Bank of Japan to suddenly shift from an ultra dovish monetary policy. Okay, besides as stated their quarterly economic outlook in July, inflation is expected to continue to rise towards the end of the year, which is exactly what we are seeing. But its current trajectory is to be sustained through to next year, then perhaps the Bank of Japan will begin to sweat. Okay, so maksud dia dekat sini ialah Japan sebenarnya inflation ni memang tengah menaik daripada apa yang kita boleh melihat, dan kita boleh melihat walaupun inflation ni mereka akan naik above 2% target, tapi BOJ maksud dia yang Bank of Japan ni tidak akan menaikkan dia punya interest rate dia. Maksud dia punya monetary policy dia dia tidak akan untuk menaikkan dia punya interest rate kerana dia masih tengah menurun maksud dia memang tengah tidak melakukan apa-apa kenaikan interest rate sebenarnya. Sebab dia nak kawal inflasi dia nak kawal inflasi dia, ya betul. Jadi untuk sekarang seperti yang dia yang kita faham daripada apa yang kita lihat kat sini ialah dia masih tengah melihat lagi kepada apa yang akan berlaku kepada inflasi rate mereka sebelum mereka menaikkan interest rate mereka. Ya. Jadi untuk inflasi rate ni banyak perkara yang penting untuk kita lihat seperti yang selalu saya tekankan ialah tentang dia punya consumer price index dalam negara dia, producer price index dan juga personal consumption expenditure. Jadi ini adalah 3 perkara yang seseorang akan tahu bagaimana inflasi dalam sesebuah negara tu. Ya. Jadi kalau kalau central bank pun kalau mereka ingin melakukan apa-apa, mereka akan lihat kepada 3 faktor ni sebenarnya. Ya. Jadi kemungkinannya Japan ni dia masih tengah melihatlah kepada apa yang akan berlaku sebelum mereka akan menaikkan mereka punya kalau news macam ni kita dapat tahu ke? Macam ni dapat tahu tak sama ada dia strong ke, dia weak ke ataupun dia ini adalah neutral lah. Sebab dia tak bagi tahu kan dia maknanya yang pergerakan yang sekarang ni lah kalau kita tengok di ni ini adalah pergerakan neutral lah kan. Jadi kalau biasanya kalau pergerakan neutral, pergerakan tu adalah neutral, biasanya saya akan pakai teknik break support resistance lah sebab dia neutral kan. Jadi kadang-kadang ada teknik yang berkesan, ada teknik yang tak berkesan disebabkan oleh gangguan news itu sebabnya salah satu tu kenapa saya cerita benda ni. Sebab macam saya pun ada belajar banyak teknik dan biasa teknik yang biasa orang gunakan adalah pecahnya support ataupun resistance. Jadi kadang-kadang apabila pecahnya support dan resistance dia tidak berhasil ataupun dia dalam kategori fail sebabnya diganggu oleh news. Jadi kalau tak ada gangguan news, makanya kalau kita buat tarikan Fibo apa-apa jenis teknik pun dia biasanya akan achieve dia punya target. Macam contoh macam contoh kalau dekat sini kalau kita tengok okey, kalau kita tengok ini adalah yang paling bawah, ini yang break resistance yang ni maka yang break tu adalah candle yang ni. Okey, dan kalau kita tengok apa-apa teknik break support ataupun resistance tanpa gangguan news, makanya TP yang minima dia boleh dapat dalam 161. Jadi ini adalah TP minima. Jadi bila ada gangguan news, makanya kadang-kadang kita punya teknik tu dia tak berhasil. Itu adalah salah satu saya punya pandangan kenapa setengah teknik dia tak berhasil dalam waktu-waktu yang berlainan mungkin waktu news, mungkin waktu opening hour untuk US Open ke London ke Asia ke kan. Jadi dia mempengaruhi waktu tu ada dua, sama ada
waktu hour ataupun waktu news dan bukan news. Jadi itu adalah salah satu alasan kenapa ada beberapa teknik ada kalanya berkesan dan ada kalanya tidak berkesan. Yang tu saya dapat tangkap daripada tu. Jadi kalau kita tengok pergerakan yang macam kita tengok dekat sini tutup yang gold punya. Kat sini ke tadi? Itu apa? Untuk forest factory. Tak, atas tu ada tu, Japan is doing its right thing. Paling Okey, yang kedua kita tengok tadi ada yang news 9 jam. Mana yang saya tengok tadi ya? MSC.com ke? Okey, yang ni 1 jam. Okey, kalau daripada news yang 1 jam ada yang 3 jam tak? Sebab ada pergerakan tu. Okey, kalau yang 1 jam ni apa maksud dia? Oh ni? Yang ni sebenarnya macam tadi tu kan. Saya beritahu macam contohnya kan, dia investor tu dia masih tengah, dia bagi range lah, tapi movement dia ada goal ada kenaikan sebenarnya. Dia tadi ada news lain kan? Ada lagi satu lagi kan? Macam mana? Yang Japan punya ke? Japan inflasi tu ke? Sebab kita bawah dia tadi. Ataupun kat news. Okay, ni Japan. Okay. Ni 1 jam 8 minit. Yang ni apa? Ni minutes of monetary policy meeting of the Reserve Bank Board lah. Ini adalah RBA. RBA adalah untuk Australia. Ni central bank dia pun nak rasanya nak increasekan interest rate juga. Bank of England pun nak increasekan interest rate. Federal pun nak increasekan interest rate juga. Japan pun sama. CPI yang consumer price index ni penting ni. Ni naik ke? Naik. Ni naik. Ni naik. Ada news yang kadang-kadang kita terlepas pandang yang tiba-tiba je harga dia berubah macam contoh macam ni tadi kan. Ini daily, kalau kita tengok dekat 1 jam macam ni, dia tiba-tiba berubah dalam kenaikan, dia tiba-tiba berubah. Kadang-kadang sebenarnya dalam waktu 2 jam macam ni, kalau kita tengok dia ada dia punya news jadi kadang-kadang kita tak perasan. Ada satu cara, macam contohnya selalunya kita lihat kat sini kan. Jadi kita buat apa, macam contoh ni tadi kita tengok macam cara saya tadi jadi lambat kan. Jadi kalau yang lambat yang Mr. Gemik kata, kalau yang cepat kita terus dia tengok benda ni. Jadi kalau kita tengok dekat sini ni news untuk gold. Ni untuk gold. Kita boleh tahu news apa yang penting sebenarnya yang affect kan. Senang sikit. Sahabat trader boleh terus tekan pada ni je. Ya, tekan pergi side. Okey, terus tekan pada tu je. Boleh pergi pada news je. Nanti kita dapat tahu sama ada dia nak pergi buy ataupun sell. Tapi kena pandai baca buat masa ni kalau kita tak pandai baca, Mr. Gemik tolong bacakanlah macam saya tolong Mr. Gemik dia baca. Jadi kalau dekat sini tadi dah baca dia punya news tapi yang dekat sini dia belum lagi bagi kita macam satu petanda movement nak buy ataupun nak sell kan. Cuma dia bagi range kan. Betul tak? Ataupun kat sini dah ada pemberatu apa dia dah bagi tahu. Kalau saya melihat kepada benda ni kan, saya dah tahu dah apa dia punya trend. Sebab banyak trend yang saya buat kan atas adalah berdasarkan apa yang telah berlaku kat news tu. Sebab ini adalah fundamental factor. Kalau faktor itu adalah sesuatu yang penting yang akan mempengaruhi market. Jadi maka dia ni memang mempunyai impact kepada market. Jadi setiap news yang keluar ni sebenarnya dia tetap ada impact. Dia ada impact. Macam contoh sini tadi ni pukul 8 kan.
Tak. Ya betul. Betul. 20 September. Okey, kalau kita tengok pukul 8 ini pun kita sama-sama belajar pukul 8. Jadi kalau kita tengok dekat sini Itu time frame apa? Time frame daily ke apa? 1 hour. 1 hour. Jadi sebenarnya saya dah tanda benda ni kat sini. Ini awal 7. Okey. Pukul 8 dia ada penurunan Jadi pukul 8 ni waktu tu waktu news. Adanya news, cuma kita tak faham news tu apa. Boleh tukar pada gold tak? Tengok apa yang berlaku kat gold. Gold. Sama je. Sekejap. Ni. Ini pukul 8 daripada atas ni dia terus turun turun dan terus turun jadi dekat sini kalau kita macam saya buat apa tu analisa yang saya cakap tu, analisa yang menggunakan apa zone V-wave kan. Jadi sebenarnya dekat zone V-wave pun saya tak tahu mana dia nak pergi dulu. Dan waktu Asia tu waktu dia akan turun naik, dia akan bermain di kawasan V-wave. Jadi untuk tahu pergerakan dia sama ada dia naik ataupun dia turun. Jadi kalau kita tengok dekat sini dalam waktu dia naik kan pukul 8 dalam waktu dia naik, kalau kita buy kita sell kan, contoh kita baca news kita sell tapi dia naik dulu kan, tapi dia selepas tu dia akan turun juga. Jadi kalau kita tahu news tu membawa maksud USD strong dan gold akan turun, makanya kita tak takut untuk buat layering. Betul tak? Dan dia akan turun balik. Kat mana dia turun? Minima dia turun pun maksud dia yang saya bagi tahu biasa, minima dia turun pun dia akan masuk ke kawasan V-wave. Jadi kita tahu dekat mana kita punya take profit. Asalkan kita tahu dia nak buat penurunan. Macam mana kita nak tahu dia buat penurunan selepas kenaikan? Jadi kita dapat tahu melalui news. Jadi itu saya cakap news tu bagi saya sekarang ni, dulu saya rasa tak penting, sekarang saya rasa dah penting. Jadi walaupun 29 pip ke 30 pip jadi kalau benda tu hari-hari kita buat dan kita pasti arah dia yang dibantu oleh news sebagai price action. Saya dah panggil dia price action dah. Dia menggerakkan price aksi price daripada dia. Bukan aksi price tu sendiri-sendiri naik sendiri-sendiri turun, tak ada selain daripada order big trader, ini adalah yang membantu kadang-kadang yang membantu big trader punya movement pun news juga. Jadi pentingkan news dah. Jangan kata news ni tak penting walaupun macam kita tengok dia mesti gemik macam membebel dia kan. Nampak macam membebel siapa anggap dia macam membebel. Nanti jangan tanya kenapa naik kenapa turun tu gold itulah. Jangan tanya. Sebabnya tak nak belajar, malas belajar, padan muka. Saya pun dulu malas nak tengok pasal news tapi sebabkan hari-hari dah Mr. Gemit dah bercakap tentang benda tu dan saya perhatikan benda tu. Bila kita perhatikan benda tu memang membawa kepada movement. Dan apabila saya belajar pasal book map dia punya long term high liquidity dia akan sampai apabila adanya news. Dia tak akan sampai dengan pergerakan biasa, tak ada. Dia akan sampai apabila adanya news. Jadi tu saya cakap news tu sangat-sangat penting Jadi siapa yang mengabaikan news tu lepas ni jangan tanya buy ke sell, kenapa buy. Sebab tak nak belajar. Itulah masalah dia. Yang belajar dapatlah ilmu sebab ilmu ni bukan kita nak tahu buy dan sell sahaja. Bukan nak tahu buy dan sell sahaja. Ada cikgu dia ajar kenapa buy, kenapa sell berdasarkan pergerakan candlestick. Jadi berdasarkan pergerakan candlestick itu adalah apa? Technical ataupun kita panggil dia present kan? Pattern macam present punya present pula apa? Ke belakang apa? Past punya. Jadi dah past memanglah kita boleh baca. Kan? Dah tahu sinopsis barulah kita dah tahu dah cerita dia macam mana. Tapi sebelum. Jadi yang sebelum tu mana kita nak tahu adalah daripada ura-ura.
daripada apa yang diviralkan. Dari mana kita nak dapat sebelum terbentuknya candlestick yang apa yang macam yang apa tu yang jadikan benda tu satu price action kan, pergerakan kan. Jadi itu adalah news jadi jangan buat apa ni. Jadi sekarang ni dah tahu betapa pentingnya news. Jangan abaikan sesekali news walaupun news tu dalam kategori yang biasa-biasa, low impact tapi dia memberi kesan kalau dia tak memberi kesan, maknanya tak bergerak candle. Jadi pergerakan yang naik tiba-tiba dia turun, ada news. Pergerakan yang turun kadang-kadang tiba-tiba naik, ada news. Dan kadang-kadang kebetulan dia sampai di area support ataupun resistance. Kadang-kadang dia tak sampai kenapa dia tak sampai? Sebab dia ada news time tu. Ikut logik dia akan sampai, tapi tiba-tiba dia tak sampai. Macam ni lah. Contoh dekat sini, kita target dia sampai di area support become resistant. Contoh, dia akan sampai ke support become resistant. Kenapa dia tak sampai support become resistant? Mungkin dekat sini ada ni news kecil. Sebelum dia naik lagi, lepas tu baru sampai lah support become resistant, ataupun dia akan sampai ke area resistant yang terhampir. Jadi kenapa dia tak sampai lagi ke resistance yang terhampir? Sebab dia ada news yang membawa dia kepada penurunan. Dan benda tu secara tak langsung dia membentuk wave. Dia membentuk wave. Mungkin wave 1, wave 2, lepas tu nak buat wave 3 ke mungkin, ataupun buat ABC ke. Jadi semuanya ada sebab dan sebab tu semua related. Related, news related, apa tu, order daripada jerung pun dia pun tahu juga, dia pun tengok news juga. Sebab order jerung ni bukan macam kita yang malas membaca. Yang malas baca, malas belajar, dia lagi terror pada kita. Dia belajar macam-macam, sampai dia belajar kepada apa, orang punya emosi. Jadi dekat situ dia tahu kat mana kelemahan kita. Jadi kita pun kenalah belajar sikit-sikit, tak banyak pun belajarlah basic kan, basic fundamental apa yang menggerakkan price kan. Jadi sekarang pun saya pun kena belajar balik walaupun technical tu kita rasa win dia ada, win rate dia ada, tapi kita nak tinggikan lagi dia punya win. Dan kalau kita tahu news tu membawa impact yang lama, jadi kita boleh hold sama ada buy ataupun sell tu dalam tempoh yang lama. Sebab dia belajar wave, dia tahu wave yang panjang tu, contohlah wave 3 tu dia akan terjadi apabila ada news. Jadi dia akan standby untuk berakhirnya wave 2. Betul tak? Jadi dah tahu news to buy, dia tunggu berakhirnya wave 2, makanya dia akan buat penurunan dulu sebelum dia buat kenaikan yang laju. Jadi jangan tiba-tiba ada news yang mengatakan gold itu news USD weak. Kenapa gold tak naik? Kenapa gold drop? Sebenarnya dia drop untuk untuk habiskan dia punya, ataupun dia lengkapkan wave 2 dia sebelum dia naik tinggi untuk habiskan wave 3. Itu adalah sebab-sebab dia. Semuanya bersebab. Jangan nak tahu buy ataupun sell dia nanti rugi. Dah belajar dah follow ataupun dah trade 10 tahun, 15 tahun pun masih tak tahu kenapa dia bergerak, price bergerak. Jadi kena start lah. Sentimen pun penting. Sentimen pun penting. Sentimen. Apa-apa semua ada sentimen. Sentimen. Jangan kita nak tahu pasal benda-benda viral je. Benda viral kita ambil tahu, tapi bila news benda yang melibatkan untung ruginya duit kita sendiri $1 pun rugi juga. RM4 habis duit sarapan pagi, roti canai Nescafe tarik habis, molopeh sarapan pagi. Dan juga kalau kita tahu pasal ekonomi juga, kita pun boleh buat sedaya upaya daripada kita juga untuk membantu orang lain.
Kalau interest rate naik pun dalam sesebuah negara pun macam dia tidak membantu rakyat kan. Jadi apa yang kita boleh buat Jadi kalau orang pandai bila dia tahu interest rate menaik ataupun dia punya mata wang akan jatuh, jadi secara tak langsung dia tahu pun nak buat. Kemungkinan dia akan keluar duit, dia akan tukar duit dia kepada mata wang yang lebih kukuh. Jadi biasa macam orang banyak tukar kepada mata wang apa Jepun kan. Jepun stabil kan. Jadi dia akan tukar dulu. Bila mata wang negara dia dah stabil balik baru dia tukar balik. Jadi itu salah satulah. Bank kita pun ada buat juga macam tu, tapi dia dipanggil hedging. Dia akan hedging dengan mata wang yang apa? Yang bertentangan macam USD kan, dia hedging dengan USD. Betul. Jadi kita pun kenalah pandai. Jadi bila kita dah belajar fundamental, kita tahu apa nak buat. Okey. Kalau kita tengok hari ni kalau dia punya range dia lebih kurang dekat area sini juga. Itu saya cakap bila dia berjaya melepasi yang ni, dia akan pergi lebih tinggi. Kita boleh tengok juga dekat yang ni, yang range besar lah sebab ni 4 jam. 4 jam. Yang tadi saya ambil yang 1 jamnya. Maksud dia yang ujung-ujung shadow. Dia sampai ujung-ujung shadow pun dia akan perlukan news juga untuk sampai. Jadi kalau rate 4 jam punya besar lah. Kalau yang ni atas dia lah sikit tadi kan. Tak apa, saya ambil yang 4 jam, senang baca. Yang sekarang ni ada rintangan yang dekat sini, dia cuba pecahkan. Dan benda ni semalam saya dah lukiskan dekat anisago.com. Yang ni dia rasa dia boleh pecahkan, dia akan pergi ke area sini, dia akan test juga. Dan kalau ni tak berjaya dipecahkan, baru dia buat penurunan. Dan nanti saya akan update dia punya label-label dia. Buat masa ni dia punya update dekat anisago.com tu dia tak ada gambar sebab ada masalah sikit. Dan kalau tahu macam mana cara guna yang ni, dia boleh tekan yang ni juga. Gambar tak ada kan, ni gambar lain yang boleh masuk. Okey, tekan yang ni dia akan pergi ke screen. Jadi boleh tengok dekat sini. Ini yang semalamnya, nanti saya update untuk hari ni. Yang semalam kita kata dekat sini 4hash dia tak ada big order. Kalau dia pecah, makanya dia boleh pergi bawah ni sebab bawah ni ada big order. Dan semalam ini kalau ikut hari ni pun sama, boleh pakai zone yang ni, zone ni boleh pakai, yang ni pun boleh pakai, semua boleh pakai lagi. Dan mungkin dia punya load order dia yang berubah ataupun tempat order. Setiap zone ni zone dia tak sama, cuma tempat load order ataupun dia punya load order je yang berubah. Okey, kalau tengok dekat sini, tengok. Semalam saya mensasarkan kenaikan sampai kat sini, tapi dia masih lagi belum sampai. Kenapa saya sasar dekat sini? Sebenarnya saya ada TP dekat sini juga. Yang ni saya buat saja, buat cantik sikit, dia nak pergi ke shadow. Tapi biasanya shadow dia tak akan sampai kalau tak ada news. Okey, yang ni kalau tengok ke 1 jam 1 jam punya, yang saya biasa bagi tahu apa-apa yang turun dia akan naik juga, apa-apa yang naik dia akan turun juga. Dan kalau kita tengok dekat 1 jam, apa yang saya cakap tu betul ke tak betul, kita tengok dekat sini. Okey, yang semalam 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 ini adalah candle pukul 6 pagi yang biasa saya share. Ini adalah V-wave zone, bukan V-wave lain, kita tukar. Okey, ini adalah V-wave zone. Ini line mana yang saya ambil ni? Saya ambil daripada pukul 6 yang shadow, yang height dan low. Height dan low maksudnya shadow lah, shadow tu shadow. Kalau tak ada shadow, body lah. Jadi apa yang turun saya cakap dia akan naik. Jadi semalam bila dia sampai bawah,
saya cari entry dekat bawah ni. Kalau dekat bawah ni mungkin orang ada tengok dia drop dekat kawasan-kawasan ni shadow bawah ni pun ada shadow juga. Ini H1. Jadi dekat zone-zone ni boleh ambil buy balik, cari di time frame yang lebih kecil kalau dia ada action untuk buy. Kalau tahu tengok news, makanya tengok news adanya perubahan arah. Okay, saya bagi tahu satu je, kat mana TP je. TP yang paling senang sini je saya cakap. Apa-apa yang turun dia akan naik, apa-apa yang naik dia akan turun masuk balik dalam zone V-wave ni. Jadi semalam bila dia turun, saya layer dekat sini je lah sebab kita tahu dia akan naik layer kat sini je. Kalau dia turun pun tak apa layer. Kalau kita tahu zone, okey lagi selamat. Kalau kita tahu zone, mana kita dah start zone 1 kat sini, zone layering. Mungkin juga kita ada terentry di area sini Mungkin ada ramai juga yang entry di area sini. Kalau ada buy lah contoh, dia akan entry dekat sini. Kenapa dekat sini? Kalau dalam satu teknik yang biasa dekat Telegram yang famous support SSR, RSS. Maksud dia break satu support, dua support ataupun tiga support. Ini dah break satu support, dua support, tiga support. Kan? Jadi dia akan buat macam ni, buat line macam ni. Satu dia break sini, satu dia break sini, dua. Ni yang break tu adalah candle ni. Apabila dia turun, dia akan cuba bounce balik dekat area sini. Yang ni, okey, dia tak berjaya bounce. Dia pergi dekat yang sini pula. Okey, yang sini pun dia tak berjaya bounce. Mungkin kuat daripada news semalam pagi kan. Ni pagi semalam ada news tak silap yang kita bincang kan. Jadi dia terus turun sampai bawah. Bawah ni dekat mana? Bawah ni dia tak tengok yang ni resisten resisten yang pernah dia pecahkan ni, dia tak pergi, tapi dia pergi dekat area support shadow maknanya ni ada zone shadow untuk support. Jadi dia masuk dekat ni. Bila dia masuk dekat sini, boleh je buy. Kalau sini dah terhenti awal pun, kalau kita money management kita okey, kita boleh je layering sampai dia naik balik Dan apabila kita entry layering, kita nak buy dan TP ni kita tak tahu. TP dia yang saya cakap, minima dia dekat sini, dekat dia punya low. Maksima dekat dia punya high. Jadi ni adalah TP1, ni adalah TP2. Kena dua-dua kan. Yang semalam malam tu pagi tadi pun dah sampai bukan ni sampai sini pukul apa? Pukul 12 Ni pukul 11. Pukul 11. Okey, pukul 11 malam. Pukul 11 malam dia achieve target TP1. Lepas tu dia turun balik. Okey. Pagi tadi dia achieve TP2 lah. Pukul 6, 7, 8. Pukul 8 dia dah achieve TP2. Jadi benda macam ni dia selalu terjadi dia akan repeat benda yang sama Kalau ada check pattern yang sama. Kalau saya buat zone V-wave, dia perbuatan dia sama juga, dia akan masuk zone V-wave juga. Jadi boleh gunakan cara ini benda yang saya share ni, benda yang dah lama saya perhatikan dan sebenarnya dah lama juga saya pakai. Bertahun-tahun mungkin 3 tahun. Dan benda ni banyak juga ilmu-ilmu lain yang bersangkutan dengan teknik panggil teknik apa? ASEAN punya ASEAN market punya teknik. Jadi dulu kan saya ada 2-3 jenis teknik. Siapa yang trade pagi guna teknik pagi, siapa yang trade malam guna teknik malam. Siapa yang petang tu itu bahaya sikitlah. Petang tu dia selalu main tipu. Jadi petang biasa ada news tak? Ada juga yang coincident ada juga. Jadi mungkin depan ni kalau siapa yang trade waktu petang, cuba tengok coincident news ada tak. Mungkin dia akan membantu perubahan arah. Jadi kita sebenarnya kita nak tahu perubahan arah. Itu yang banyak orang trade apa nama dia, satu breakout trade, satu lagi pullback punya trader. Breakout dengan pullback.
Kalau breakout tu sebenarnya dia ikut trend lah. Tapi kalau yang pullback tu kadang-kadang dia pengawalan trend. Awal perubahan trend. Okey. Untuk hari ni kan. Jadi untuk hari ni kita tengok kecil je. Yang ni yang 1 jam Ini adalah pukul 6 pagi tadi high dan low je. Kalau tengok dekat sini dia pecah atas pecah bawah. Maksudnya sideway kecil lah. Dia sideway. Nanti kalau ni naik, maksudnya dia akan turun balik. Dia kena ada satu movement yang panjang sikit, kurang-kurangnya 50 pip ke macam tu, baru dia buat penurunan. Ataupun macam ni, saya ukur dulu ada tak keluar 50 pip, 31 pip macam yang ni syok lah. Semalam saya tunggu sebab dia tak naik awal dia naik lambat sampai bawah baru dia naik. Jadi yang ni semalam dapat beratus pip lah semalam boleh dapat. Tapi saya tak ambil banyak sangat, saya ambil dalam 100 pip je. Kalau ikutkan, kalau NT daripada bawah, saya dalam sikit je saya ambil. Mungkin saya NT dekat tengah-tengah ni. Dan sampai ngam-ngam dekat ni je, dekat dia punya lower, saya dah ambil dah. Kalau sampai betul-betul sampai atas, hampir 200 pip semalam. Walaupun semalam tak ada news kan, tak ada news, tapi dia punya pergerakan dia ni, dia tak ada news yang berjadual lah. Dia ada news kecil. Maksudnya coincident punya news lah. Jadi itu pasal kadang-kadang hari Isnin tak ada news, orang cakap tak ada news, tapi sebenarnya dia ada juga news, tapi dia coincident yang perlu kita cari di bahagian news. Dia bukan di bahagian schedule, dia di bahagian news jadi kalau kita tengok dekat sini, saya tak pandai tengok Forex Factory, dia ada yang biasa kita ajar, yang kita tengok adalah di sini. Kita menunggu dekat sini. Hari Isnin kita buka, tengok ada tak news USD. Oh, ada ni news ni kan. Malam pun tak tengok sangat news ni. Sebab dia dalam kategori low impact. Tapi kalau kita tengok dekat sini, ni adalah week, dia naik semalam. Dia naik semalam pukul 10. Ni pukul 10 kan? Betul tak? Ni dia naik semalam sebabnya gold naik disebabkan oleh USD week USD week. Pasal semalam gold naik sebatang tu. Jadi walaupun dia news dia tak berapa, orang kata bukan kategori medium ataupun high impact, dia tetap membawa kepada pergerakan candlestick tu. Maksudnya kita panggil lah price action. Sebab orang analisa technical, price action ni lain maksud dia kan. Jadi kita tahu apa yang menggerakkan market tu, pergerakan dia, price action dia daripada mana. Sebenarnya price action ni adalah daripada news jadi kita dapat tahu sebenarnya news yang menggerakkan market. Sebab sentiasa ada je news, ada je sentimen kan. Jadi itulah kepentingan news jangan leka bila ada keluarnya news. Kita tadi dah share beberapa contoh ataupun beberapa cara macam mana nak dapatkan news contoh yang paling cepat kalau kita nak tahu adalah cara yang ni kita buka yang ni. Macam mana nak buka mula-mula? Segmen ajar. Tak buka ni lah. Letak XAU USD. Oh, maksudnya contohlah pergi ke investing.com. Ini kita nak ajar ni Mana buka investing.com, terus dia type XAU USD. Mana kita tekan dia kan. Jadi dia akan kita scroll
Scroll sampai nampak dia punya graph Sampai ni. dia punya XAU USD overview tu dah boleh tengok dah. Tadi dekat sini kan, kita dekat sini kan. Sekarang ada lagi news dekat tepi ni. Jadi kita boleh. Ni baru kan? Ni yang baru apa? Apa jadi? Okey. Kita boleh tengok news Trade. Kita punya iklan. Kita dah mula dikenali Well Trade. Log masuk. Okey. Strike late. Wall Street rebound with focus firmly on Fed. Apa maksud dia? Ni berita Asia pula. Ada kena mengena? Oh ni ada gold. Gold pula US. Ada. Asia shares track late. Wall Street rebound with focus firmly on Fed. Maksud dia ini adalah untuk mereka fokuskan kepada Fed kerana Asia shares ni mereka mengalami kelambatan Okey. Tak apa, kita baca balik Asian share edge up in the early trade on Tuesday following a rebound in the final hour of New York trading as investors turn their attention to an expected hefty Federal Reserve interest rate hike this week to tackle inflation. Okey, maksud dia Asian shares ni sebenarnya untuk hari ni dia ada kenaikan, tapi dia ada satu rebound lah. Rebound in the final hour of New York trading. Maksud dia diorang macam apa, rebound lah. Macam diorang mengeluarkan lah duit mereka. Ya, jadi apa yang berlaku, mereka melihat kepada expected hefty Federal Reserve interest rate hike minggu ni untuk tackle inflation. Ya. Maksudnya mereka tahulah bahawa kenaikan interest rate akan berlaku, makanya mereka fokuslah atas benda tu. Maknanya sekarang ni perbuatan yang sekarang dia nak buat ni banyak investor nak keluarkan duit dah. Ya, betul. Jadi dia akan fokus. Apa impact dia dekat US? Impact dia dekat US dollar ialah US dollar akan naik lah. Akan naik lah. Sebab dekat sini bila kita dah contoh kita dah tahu news macam ni baru news tu berlaku yang menyatakan USD tu ada lagi news yang menyatakan dia strong jadi kita boleh teruskan fokus kepada sell Yes, betul. Tengok semua fokus ni je, interest rate. Sini pun interest rate. Jadi siapa yang dengar ni lah untung lah Okey. Pada hari ni lah banyak berita-berita daripada bank-bank apa semua dia sentimen apa semua dia orang kata central bank US akan menguat Jadi bila US bertalu-talu berita pasal dia nak menguat, jadi jangan kita buy gold lah. Bahaya lah. Kalau nak buy scalping boleh. Scalping tak ada masalah. Scalping apa-apa pun boleh. Jadi kalau nak ambil TP yang besar, lebihkan kepada sell bila dia buy dia pergi naik dia, kita sell, dia naik dia sell macam tu. Sekurang-kurangnya 75. Okay. Sekurang-kurangnya 75. Cari sell. Jadi bila kita dah cerita, dah bincang macam-macam ni, saya dah bersoal jawab dengan Mr. Gemit. Jadi kita dapat juga info akhirnya yang menyatakan gold akan turun. Jadi bila news banyak menyatakan USD kuat, gold akan turun, janganlah kita ambil buy lebih daripada sell itu je. Jadi siapa yang ada hold sell semalam ataupun malam tadi atau pagi-pagi tadi kan, yang tidur lambat tu boleh hold. Kalau dia naik kita layer. Tengok semua central bank pun akan jumpa meeting this week minggu ni, daripada Switzerland ke South Africa, semuanya akan naikkan interest rate mereka. Bank of England pun akan naikkan ke 50 ke 75 basis point juga. China Central Bank went its own way through, cutting on Monday at the repo by 10 basis point to support this ailing economy. Cuma China Central Bank saja yang pergi dengan cara dia lah. Dia tidak ikut tidak ikut mereka Switzerland to South Africa. The other exception ialah Bank of Japan
Macam tadi itulah yang kita baca tu kan. Bank of Japan pun mempunyai satu inflasi yang tinggi. Tapi mereka pun tidak respon kepada interest rate mereka. Jadi China dengan China dengan Bank of Japan ni mereka masih tengah menunggulah sebenarnya sebab China ni dia cut dia punya interest rate sebab dia punya dia punya ekonomi sekarang tengah menurun sedikit kan. Kerana disebabkan dia punya zero covid policy dia. Ya, jadi dia tak ada banyak movement lah dalam ekonomi dia. Jadi apa yang berlaku ialah dia jatuhkanlah dia punya interest rate sebanyak 10 basis point lah. Ya. Dan yang ni higher yield Rendah. rendah lah. Higher yields help strengthening the yield. Kalau contohnya kita selalu tengok US Treasury yield kalau US Treasury yield naik, makanya US dollar akan naik sebenarnya. Ni lagi satu lah, yield tu sangat penting lah sebenarnya. Dan tengok dollar index which measure currency against ni was stronger. Dollar index ni lah yang selalu kita bincang pasal DXY. DXY pun ada adalah satu fundamental factor juga yang akan affectkan juga. Dan gold was slightly lower, spot gold traded. Oil prices pun jatuh. Tengok saya, oil prices pun jatuh. Ini adalah correlation Okay, kalau selalunya gold dengan oil ni di bawah komoditi kan. Jadi kalau selalu gold naik, oil pun akan naik juga. So kalau kita tengok oil prices also drop, pressured by stronger dollar and subdued outlook for global economic growth. US crude oil dip to 85%, Brent crude pun fall juga. So kita dah dapat satu satu indication lah yang bahawa US dollar akan menguat lah. Dan bagi saya fikir sebab fundamental range saya adalah 1650. Saya nak tengok sama ada dia sampai tak hari ni. Sampai tak hari ni. Kita nak tengok ya, sebab saya dah dapat dia punya signal lah yang dia akan menurun. Okey, kalau ada apa-apa soalan boleh tanya nampak je macam susah je nak tanya apa-apa kan. Sila saya rasa ada satu soalan kita orang mungkin overlook kot yang dekat tu. Mau bertanya semasa news contoh jam 8.30 malam forecast USD naik, adakah kita boleh sell gold pada 8.30 tu? Okey, cara paling berkesan lah. Biasanya ada kalanya bila news USD strong, dia akan terus turun, dan ada kalanya dia naik dulu baru dia turun. Betul. Jadi sebenarnya yang berlaku kadang-kadang entry kita pada masa tu mungkin dekat mana yang betulnya adalah dekat dia punya pullback. Macam contoh kita ada entry sell, contohlah kita ada setup sell dan news pun kata sell, tapi kita tak tunggu pun pullback tu. Maksudnya tak tunggu berakhirnya buy sebelum kita sell. Jadi kalau goal to sell dan pada waktu tu ada setup sell dan pullbacknya adalah di resistance, jadi sebenarnya kita kena tunggu juga dekat resistance lah, paling selamat lah. Ataupun kena tunggulah 5 ke 10 minit. 5 ke 10 minit. Sebab dia biasanya kalau dia tengah menaik, tiba-tiba dia nak sell, dia akan pergi juga ke shadow dulu. Itu pasal dia ada main shadow. Jadi itu saya punya pandangan lah. Jadi kita tak boleh terus sell. Kita kena tengok juga. Kita kena buatkan zone macam saya buat tadi, zone H4 paling kuat kan. Jadi kita buatkan zone H4. Jadi zone tu dia akan patah balik lah, macam contoh contoh dekat sini. Okey, kita buat contoh. Okey, kalau dekat sini walaupun kita tak nampak ini adanya zone H4 lah, contoh Sini adalah zone H4, tapi kadang-kadang sebelum zone H4 tu dia ada support become resistance ataupun resistance become support. Ataupun dia ada di zone drop base drop. Jadi kalau zone tu dibesarkan, jadi dia mungkin dalam gabungan drop base drop ataupun shadow. Kalau dia sampai shadow lah. Kalau dia sampai drop base drop dah. Tapi kalau kita nak buat zone menunggu, kita buatlah zone yang besar, sebab menunggu bukannya zone untuk entry, zone untuk menunggu je.
Jadi zon menunggu adalah yang ni, A, B, C drop base drop Jadi shadow to body. Sebab dia shadow to body, sebab yang ni shadow to body dia tak berapa besar pun. Jadi kadang-kadang bila ada news, katakan news tu nak sell, bermaksud news contohlah pukul 8.30 tu news kata USD strong, maksudnya gold akan turun. Jadi kadang-kadang kita boleh tunggu dulu dia naik dulu, dia ada pergi ke shadow ataupun dia last penghujung zone yang kita tandakan dulu, baru kita anti sell. Kalau dia tak pergi juga selepas 5 ke 10 minit baru kita anti sell lah. Sebab kalau yang awal tu memang kena floating. Sebab orang tengah masuk buy sell dia gegar. Jadi cara yang paling selamat kita tunggu biar dia naik dulu. Sebab ada yang tengok news, ada tak tengok news. Jadi terpaksa ada buy sell. Betul. Orang news dia akan sell lah sebab dia tahu USD strong kan. Jadi kalau orang tak bukan news, dia tengok harga tengah naik, maknanya dia buy terus. Jadi tu cara saya lah kalau dia masuk waktu news Jadi jangan bergantung semata-mata kepada news, buat dulu buat dulu technical analysis. Dan apabila ada technical analysis, maksudnya kita ada zone-zone menunggu. Jadi apabila sampai news kita tahu apa nak buat. Katakan news tu dia strong buy untuk USD masa gold nak turun. Jadi dalam pada waktu tu dia tengah naik biar dia naik dulu. Mungkin dia nak habiskan dia punya kenaikan sebelum dia turun sebab dia ada ada wave, dia ada tempat SNR yang dia perlu trace balik dia kadang-kadang dia tak ada kosong-kosong. Kalau nak guna straddle strategi pun boleh kan? Kalau nak guna straddle strategi pun boleh kan? Macam 20 pip ke atas, lepas tu 20 pip ke bawah, macam buy stop sell stop kan. Jadi kalau benda-benda yang traders tu boleh juga kita pasang. Mungkin disebabkan kalau news tu dia ada kalanya news tu dia berlawanan, ada kalanya tapi jarang lah dia punya potential tu kurang. Tapi kalau untuk yang traders punya teknik tu boleh buat. Tapi kita buat range lah. Katakan kita sell jadi range kita sell sampai bawah lah contoh tapi bila dia tersalah arah ataupun berlainan arah arah sebaliknya, jadi kita ada buat arah yang lain pula. Maknanya yang ni kita buat sell stop. Yang atas ni kita buat buy stop. Tapi buy stop tu biarlah di luar kotak. Kita buat di luar kotak. Di luar kotak tu ibarat dia, di luar kotak tu adalah XL kita. Tapi kita tak menggunakan XL, kita menggunakan buy stop. Maknanya kita hedging dia balik. Jadi mana dia nak pergi? Katakan dia lebih kepada buy, maknanya dia akan langgar buy stop. Bila dia langgar buy stop, yang ni untung, dia akan naikkan margin, dia boleh masuk lagi. Lepas tu dia untung, naikkan margin, dia boleh masuk lagi. Jadi walaupun kita punya contohlah kita punya orang panggil leverage kita rendah. Kalau menggunakan buy stop ataupun sell stop, dia tak kacau. Sebab dia makin lama makin naik margin. Kita bukannya buy limit sell limit. Buy limit sell limit, dia boleh mengurangkan margin. Jadi cara ni adalah paling bagus. Pasal ada yang buat buat $100 dia jadi sampai $1,000 sebab dia buat macam tu. Buy stop, sell stop, tapi layering dia banyak sebab dia anggaplah macam gold. Kalau news yang besar tu dia boleh pergi sampai 150 pip, makanya mungkin setiap 5 pip dia akan buat layering lah. Jadi dia akan untung lagi banyak. Okay, ada lagi soalan tak? Soalan lagi? Kalau ada apa-apa soalan ke, ataupun kalau ada apa-apa soalan boleh contact kita jugalah dekat phone number kan. Boleh
juga, tak ada masalah. Jadi kalau kita tengok dekat sini pun untuk hari ni pun dia dah sampai dekat area ni. Dan kalau ada news dia akan sampai ke shadow. Okay, kalau tak ada apa-apa kita akan akhiri kita punya perbincangan hari ini. Kita akan sambung esok hari lah. Sebab kita ada nak siapkan kerja sikit. Okay, tak boleh nak lama sangat hari ini. Dan dia punya ulangan kita akan postkan di YouTube. Di YouTube kalau yang yang newbie tu saya post kat newbie lah. Kalau yang lain-lain tu boleh tengok dekat YouTube. Okey, sampai di sini saja. Seminar nak bagi tahu seminar kita. Oh, seminar. Ya. Okey, kita ulang lagi sekali pada yang baru tengok ni ke ataupun yang akan tengok kita punya recording ni ke nanti. Kita ada seminar di section 7, seminar technical fundamental, dan juga kalau ada sempat masa kita akan masuk pada bookmap sikit lah. Dan hari ni saya tak masukkan bookmap sebab nanti bookmap nanti saya share dekat ni lah, dekat alanisago.com punya bahagian analisa untuk hari ni. Jadi kita akan buat pukul 2 sampai pukul 5 petang di section 7 apa nama dia? PKNS Business Center, Business Point. Jadi kalau tak tahu dia punya benchmark dia dekat ni je lah, dekat Jekyll lah. Kalau tak tahu pun tunggu kat Jekyll pun kita orang dah boleh nampak dah. Sebelah Jekyll Jadi hari Ahad ni 25 hari bulan hari Ahad ni. Okey. Kalau siapa yang ada dekat grup Telegram kita tu, dekat situ ada dia punya ni senarai nama, boleh masukkan Okey. Saya ucapkan ribuan terima kasih pada yang follow hari ni. Kalau ada salah silap kami mohon maaf, dan saya sudahi dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye bye.